Rahul, boleh aja. Ini kan. Kalian aja ini kan. Pada kalian. Jauh kan pucuknya, batang. Ini pucuknya ini. Terus naik pucuk terus turun ke peluk. Mangap ya? Mangap oh. Tegok dulu ayatnya. Sini tuh. Pada sini tuh. Jauh dah. Mangap. Dari jauh situ dan agak jauh dikit. Sana, di sebelah sana. Di sebelah situ dan. Di sebelah situ lagi. Sana. Agak jauh kan. Mangap. Parak lagi dan. Mangap. Mangap. Pucuknya lagi dan. Pucuknya. Ya agak jauh. Mangap. Dem, tutup mulut. Enggak. Matikan ya. Mati kelak. Udah.